Sebelum ni saya ada review prosesor Ryzen baru iaitu Ryzen 3 2200G yang mana dikategorikan sebagai APU, Accelerated Processing Unit. Anda boleh tonton video tu di dalam channel YouTube Mona Lisa. Okey, macam semua tahu APU ataupun Accelerated Processing Unit dia macam prosesor biasa, dia sama dengan Intel ataupun ialah AMD biasa, tapi di dalam dia dimasukkan graphic card yang power. Basically, laptop ataupun PC yang menggunakan APU dia tak payah tambah graphic card tambahan untuk run game macam biasa. Kalau nak dibandingkan dengan Intel punya Intel HD tu, jauh juga beza tu. Jadi Lenovo antara brand yang terawal untuk bawa masuk laptop yang menggunakan prosesor jenis APU ni, iaitu Ryzen 5 2500U. Dalam video kali ni, kita akan bedah siasat laptop yang ada di hadapan saya ni. Kita akan tengok dia punya, of course, physical dia, dan kita akan tengok dia punya performance. Kita nak check sama ada Ryzen 5 2500U ni boleh dikatakan prosesor yang bagus untuk buat kerja, untuk main game dan sebagainya. Jom! Ini dia laptop yang kita akan bedah siasat hari ini, iaitu Lenovo IdeaPad 720S 18MJ. Harga pasaran untuk laptop ni ialah RM3,399. Yang menarik tentang laptop ni ialah dia punya design sangat nipis, sangat ringan, sama seperti Asus ZenBook ataupun Dell XPS. Saiz untuk laptop ni ialah 13 inci, dia punya nipis tu lebih kurang 13.6mm dan dia punya berat, dia punya berat ni ialah 1.13 kg sahaja. Seriously, sangat nipis dan juga ringan. Seperti yang saya bebelkan tadi, laptop ni menggunakan prosesor Ryzen 5 2500U dengan graphic card Vega 8. RAM untuk laptop ni ialah 4GB dan menggunakan SSD 256GB. Size screen ialah 13 inci dengan screen jenis matte ataupun anti-glare dengan resolusi Full HD. Laptop ni ada fingerprint dan juga 2 tahun waranti. Laptop ni datang dengan warna kelabu. Dari belakang kita boleh nampak logo Lenovo yang diperbuat daripada aluminium, sama juga dengan finishing untuk bucu ataupun sisi laptop ni. Semuanya diperbuat daripada aluminium, menampakkan laptop ni sangat eksklusif. Sisi kanan laptop ni ada USB 3.0 dengan fungsi tambahan always on charging. Maksudnya kita boleh charge smartphone kita menggunakan laptop ni walaupun laptop kita tak on, ala-ala power bank gitu. Kemudian ada audio jack dan juga one key recovery button. Manakala di sisi kiri laptop ni pula ada power jack jenis type C, kemudian ada USB 3.0 satu port dan juga USB type C yang menyokong fungsi Thunderbolt. Keyboard laptop ni jenis chiclet dan juga 10 keyless. Bagi saya, laptop ni selesa untuk digunakan. Touchpad untuk laptop ni tidak ada button fizikal, jadi sedikit sukar. Di belah bawah kanan keyboard ada ruang fingerprint bagi tujuan lock dan juga security. Speaker untuk laptop ni datang dengan teknologi jenis JBL yang mana memang popular dengan kualiti sound yang sangat bagus. Sekarang kita test pula performance untuk laptop ni. Ini graf untuk Unigine Heaven, Unigine Superposition dan juga Cinebench. Semua saya pilih low setting dan yang tak best untuk Unigine Superposition, walaupun saya sudah pilih very low, still tak boleh run dengan baik. Oleh sebab tu saya pilih 720p, which is pilihan yang paling rendah dan masih lagi bermasalah. Untuk gaming pula saya test dengan Dota 2 dan CSGO sahaja. Sebenarnya saya nak test juga dengan Hitman dan juga PUBG macam biasa saya buat, tapi disebabkan result Dota 2 dan juga result CSGO sangat mengecewakan, anda pun boleh agak result yang saya akan dapat bila saya test guna Hitman dan juga PUBG. Last kali saya test untuk rendering. Saya test file yang biasa saya guna untuk test rendering Adobe Premiere. Laptop ni makan masa selama 2 jam untuk siap render. Pada pendapat saya, kenapa performance untuk laptop ni agak mengecewakan ialah dia punya RAM. Seperti yang anda tahu, untuk prosesor jenis APU, dia punya graphic card dalam prosesor tu dia guna RAM daripada sistem. So kalau sistem kita pakai 4GB, maksimum yang dia akan makan ialah 2GB. Apa yang jadi, sistem kita hanya tinggal 2GB saja. So RAM untuk laptop ni bila kita pakai APU dan dia bagi 4GB, saya rasa memang tak cukup. Memang tak cukup. Kalau tengah main game tu, tengah kita guna dia punya graphic card dalam prosesor tu, so game tu dah makan 2GB RAM. Dan dalam masa sama kita guna Google, memang RAM usage tu sampai 100%. Masa tu kita akan rasa laptop ni mula stuck. Untuk rendering pula, saya rasa Ryzen 2500U tak bagus untuk rendering. Kita tak perlu tengok tempoh masa yang diperlukan untuk siap render tu. Even masa kita guna Adobe Premiere tu, saya terpaksa turunkan kepada 1/8 kualiti playback video tu untuk pastikan dia boleh berfungsi. Itu pun
masih lagi lag. Tapi untuk graphic editing macam kita guna Adobe Photoshop ataupun kita guna untuk surfing internet, kita guna untuk tengok YouTube, untuk Microsoft Word dan sebagainya, laptop ni memang tak ada masalah langsung. Processor pun boleh kata okey, dan apa yang lagi penting, dia punya SSD 256GB tu betul-betul menjalankan fungsinya dengan sangat bagus. Mungkin anda rasa tak berbaloi untuk kita habiskan RM3,299 untuk laptop ni. Lebih baik kita beli MSI ke, lebih baik kita beli Lenovo Legion ke. Cuma saya nak ingatkan sesuatu, laptop ni bukanlah dibuat untuk gamers, tapi dibuatkan khas untuk orang yang selalu bergerak, orang profesional ataupun student yang nakkan speed compare daripada grafik. Pesaing untuk laptop ni ialah Dell XPS ataupun Asus ZenBook ataupun Acer S7. Jadi kalau kita nak bandingkan laptop ni dengan laptop gaming, memang tak patut lah. Macam kita bandingkan ikan dengan lembu. Ikan boleh berenang, lembu tak boleh berenang. Apa-apa pun, saya nak simpulkan bahawa Ryzen 5 2500U tak sesuai untuk dibuat gaming, tak sesuai untuk dibuat rendering. Cuma kalau kita nak compare dengan graphic card yang ada dalam Intel, Ryzen 5 2500U jauh lagi bagus. Oh, saya terlupa satu benda. Mesti ada yang tertanya, untuk laptop yang nipis kecil macam ni guna prosesor Ryzen 5 2500U ada masalah temperature ataupun tidak? Jadi saya test untuk anda. Saya gunakan Fermark selama 30 minit test dekat laptop ni dalam keadaan berhawa dingin. Suhu awal untuk laptop ni ialah 40 darjah Celsius dan suhu akhir, iaitu lepas 30 minit run Fermark, saya dapat suhu akhir 71 darjah Celsius, which is saya consider sebagai satu result yang sangat bagus untuk laptop nipis dan menggunakan prosesor jenis AMD. Siapa-siapa yang kata laptop guna prosesor AMD panas tu, dah boleh dah kita tukar cerita baru. Tu mungkin cerita lama, zaman hang jebak, zaman hang tuah lah. Sekarang zaman boboiboy weh. Okey, itu saja daripada saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like. Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa. Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Aman. Bereboh. Jumpa lagi.